Kini tiba hari dinantikan semua. Gema takbir, sayup dan sayu terasa memecah hening suasana. Kupanjat syukur kehadrat Tuhan Yang Esa, anugerah hari kemenangan bersama. Syawal yang tiba, Ramadan berlalu sudah. Tertunaikah hasrat dan cita? Setahun meningkat usia. Bertemu kita menyambut anugerah. Lebaran penuh makna. Selamat datang Aidilfitri. Selamat datang biduan bersuara lunak. Penonton sekalian, biduan SG Bank dalam Musafir di Aidilfitri. Gema takbir di subuh hari menjelang sudah Aidilfitri. Tapi hamba musafir diri kesana sini membawa diri. Ayah, ibu lama dah pergi, pergi menyahut seruan ilahi. Tinggal hamba seorang diri, tiada siapa ingin hampiri. Tapi hamba dilanda derita. Pusara ayah dan juga ibu di pagi bahagia hamba ku tuju. Dengarlah ini ratapan anakmu, hamba musafir di Aidilfitri. Dari panggung TV, dengan bangganya, Prime Productions mempersembahkan Salam Aidilfitri. Sekalian, pengacara anda
Syarin Azhar dan Siti Zurairia Hasan. Selamat datang dan selamat Hari Raya kami ucapkan buat penonton yang berada di panggung TV dan juga di rumah. Syukur kita setahun berlalu dapat kita berjumpa lagi. Apa khabar Siti? Sihat, alhamdulillah Syarif. Wah, macam bangsawan awak hari ni ya. Apakah tidak? Kita kan macam raja permaisuri gitu. Itulah. Walau salam Aidilfitri menghulurkan salam uhwah kepada semua penonton di Singapura, Johor, Kepulauan Riau. Tidak kiralah dari mana rancangan ini dapat kita tontoni bersama. Siti. Syahrin berdiri sebelah Siti malam ni rasanya macam segan sikit. Alah, janganlah segan-segan eh. Maklumlah penonton, Siti ni merupakan pemenang anugerah pengacara baru terbaik 98. Berikan tepukan. Syahrin yang buat saya segan sekarang kerana Syahrin ni lah bintang. Bintang kanak-kanak, bintang dalam sitkom sikit lebih kurang. Boleh menyanyi, boleh menari, kini mengacara pura. Kanlah, lebih bersetar kawan kita ni. Ha. Terima kasih. Baiklah, kita lupakan itu semua dan kita terus berhibur dalam Salam Aidilfitri 99. Dan dalam rancangan ini, kita akan menampilkan artis-artis dari yang muda, mapan, popular serta penyanyi dan pelakon yang sering menghiasi rancangan di Prime 12. Seterusnya, kita akan menghangatkan suasana berlebaran dengan rangkaian lagu-lagu Hari Raya. Dipersilakan. Sana ramai gelap
Aidil Fitri. Kepada selamat hari raya. Selamat hari raya. Selamat hari raya. Selamat hari raya. Bulan Ramadan kita berpuasa hingga sebulan. Kami telah memberi anda pan pizza. Selepas itu kami memberi anda stuffed crust dan akhir sekali aged pizza. Jika anda duga itu saja pilihannya, memperkenalkan pizza terbaru sate ayam. Resipi handalan baru yang sungguh enak dari Pizza Hut boleh didapati sekarang dan ia sedang menanti kedatangan anda panas dan segar setiap hari waktu berbuka. Dengan setiap pembelian, anda berpeluang untuk memenangi hadiah paket kemega sumbangan Halijah Travels. Pizza terbaru sate ayam dari Pizza Hut. Pizza terhebat di bawah satu bumbu. Saya Muhammad Anzari, pengarah urusan Plus Glass Design and Contract, mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua pelanggan kami khususnya dan kaum muslimin dan muslimat. Maaf zahir dan batin. Keemasan, ketulenan, gaya, golden chance. Relieving muscle pain and aches, toning up muscles, and helping to shape up your body. Auto-accugizer for everyone in the family. It relaxes and massages the aching spots, even while you work or play, effectively. It's compact and handy. It fits your lifestyle. Make it your little traveling companion. Oh yes, auto-accugizer. Usual $3.99, now only $2.68. Remember, it's auto. Saya Muhammad Anzari, pengarah urusan Plus Glass Design and Contract, mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua pelanggan kami khususnya dan kaum muslimin dan muslimat. Maaf zahir dan batin. Dengan dendangan asal lagu Aidilfitri, terimalah Sanisa Huri. Tiba masanya berhari raya, muslimin dan muslimat sembahyang bersama. Sudah bersembahyang di pagi hari, menziarahi pusara kaum keluarga. Bunga kita berdoa pun dibaca, mudah-mudahan ruhnya dicucuri. Lalu diberi
akan berkekal. Bagi anda yang baru saja menonton rancangan ini, anda sedang menyaksikan Salam Aidilfitri 99. Siti, yeah. Siti tahu tak dalam keadaan ekonomi yang sedang gawat ni sekarang, nampaknya artis tempatan kita tidak terjejas langsung. Mestilah Syarin, ini kerana persembahan mereka sentiasa teguh dan unggul. Apa tidaknya Siti, ekonomi gawat tapi karya seni tetap jalan terus. Itu yang seharusnya. Dan ada pula tu sempat melahirkan album baru. Ada. Terima kasih. Terima kasih. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Hey, Obert dengan kawan-kawan Obert gendut nak nyanyi tau sekarang. Iya. Nanti Obert, jangan marah. Giliran Obok belum tiba. Nanti bila pengurus pentas beri Obok isyarat, baru Obok keluar. Habis pengurus pentas dah tolak-tolak Obok, suruh nyanyi. Pengurus. Iya, pengurus. Jangan salah dengar. Salah dengar. Salah dengar gitu. Oh, jangan perli tahu aku tahu. Kalau dia perli aku tak baik. Kau tahu Hari Raya-Raya. Selamat Hari Raya, Obok. Kalau gitu, bukan Obok battle lah ni hari. Obok masuk dulu lah. Nanti sekarang nanti, ya. Nanti tunggu pengurus pentas beri isyarat, Obok keluar. Oh, apa sajalah. Itu Rawi yang tolak-tolak lah. Iya. Gairah Obok Didi. Gairah Obok Didi kita ni anak muda sibuk merakamkan album baru. Dia pun nak menyanyi juga. Tapi kata orang tu, orang lama suaranya merdu ya. Mestilah ada Rangkaian lagu-lagu baru yang akan kita tampilkan sebentar lagi telah digubah dan ditulis lagu dan seni kata dan dirakamkan di tanah air kita sendiri. Dan lagu yang bakal kita persembahkan sebentar lagi adalah sebahagiannya saja. Kalau Syarin dan penonton semua ingin mendengarkan keseluruhan lagu tu, terpaksalah menyokong industri muzik tempatan kita sendiri dengan membeli CD-CD-nya. Syarin setuju. Kalau tak kita, siapa lagi? Betul. Kita berhibur dengan lagu Syair Kasih Mahani Muhammad, Berdikir Dondang Lebaran bersama Muhammad Hir Muhammad Yasin dan Menuai Cinta bersama Permata. Thank you.
Selepas itu kami memberi anda stuffed crust dan akhir sekali aged pizza. Jika anda duga itu saja pilihannya, memperkenalkan pizza terbaru sate ayam. Resipi handalan baru yang sungguh enak dari Pizza Hut boleh didapati sekarang. Dan ia sedang menanti kedatangan anda panas dan segar setiap hari waktu berbuka. Dengan setiap pembelian, anda berpeluang untuk memenangi hadiah package ke Mekah sumbangan Halijah Travels. Pizza terbaru sate ayam dari Pizza Hut. Pizza terhebat di bawah satu bumbung. Saya Muhammad Anzari, pengarah urusan Plaza Glass Design and Contract, mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua pelanggan kami khususnya dan kaum muslimin dan muslimat. Maaf zahir dan batin. Assalamualaikum, saya dari Global International Trade mengucapkan selamat Hari Raya serta kepada rakan-rakan perniagaan, salam Aidilfitri. Ladies, stay tuned. Here's a secret you really need to know. You can sweat it off, starve it off, dance it off. For now, you can rub it off in just 40 minutes. It's true. Everyone knows that to lose weight and shed extra inches for good takes weeks of diet and exercise. But you've got to look great tonight.
Here's my emergency beauty secret, Silhouette 40. I just rub it on before slipping into my favorite dress for instant results when I need them the most. Silhouette 40 uses an all-natural root extract from the rainforest to let you target and tone problem areas like your arms, hips, thighs, and stomach quickly, safely, and naturally. Gently massage Silhouette 40 under the clean, dry skin of your target area. You'll see results in just 40 minutes, results that last up to an entire week. More than 1.5 million women and men have already made Silhouette 40 their secret to a better body, and now you can too. I've had amazing results with Silhouette 40. Now I look the way I've always wanted to look. Through this special TV offer, you too can see amazing results for just 3 easy payments of $49.90. Call within the next 10 minutes and we'll take one payment off. That's right, you pay only 2 easy payments of $49.90. That's nearly $50 in savings. Call now to give your body new balance, allowing you to target those areas where you want to lose fat effectively and fast. Call TV Media on 339-8822. That's 339-8822 now. Order Silhouette 40 for just 2 easy payments of $49.90. Try it for yourself. Lose centimeters of fat in places of your body in just 40 minutes. The beautiful body of your dreams can now be yours with Silhouette 40. Call now. Saya Muhammad Anzari, pengarah urusan Plus Seglas Design and Contract, mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua pelanggan kami khususnya dan kaum muslimin dan muslimat. Maaf zahir dan batin. Keemasan, ketulenan, gaya, golden chance. Siti, agaknya siapakah yang paling gembira sewaktu Hari Raya ni? Alah, Syahrin ni macam lupa gitu eh. Tak ingat masa kita kecil-kecil dulu, kita bawa handbag besar. Syahrin kalau pakai baju kurung, 3 poketnya tau. Penuh dengan duit collection. Collection eh? Tapi sekarang kita kena kasih collection. Saya pun kena kasih collection. Tapi awak tak apa juga dapat collect. Dapat collect eh? Dapat collect. Hari ni kita nak temu ramah siapa ya? Oh, sebenarnya Siti dah bawa adik angkat saya. Oh, adik angkat. Adik angkat saya ni cute. Kalau Syahrin tak kena kenangan, dia rugi tau. Siapa namanya? Nama dia Boboy. Boboy? Kita panggil Boboy eh? Boboy! Kita kena kenal sama Boboy eh? Oh, Boboy. Eh, Kak Siti. Alah, sayang adik kakak. Nanti. Ini Boboy. Inilah adik angkat saya, Boboy. Ini Boboy. Inilah Boboy, cute kan? Kalau dia? Saya tak terangkat. Boboy. Ya, Kak Iti. Kak Siti nak tanya. Ya, Kak Iti. Kenapa Boboy suka sekali pada Hari Raya? Boboy suka Hari Raya pasal Boboy suka makan kuih ketupat. Habis, Boboy suka makan biskut. Suka collection banyak-banyak. Abang tak asli jolok. Abang tengah gawat. Patutlah pakai bajunya. Tengok tu kocik yang besar. Samping lawa, samping. Lawa, Boboy. Lawa. Kak Siti dah kahwin? Dah? Dah, Boboy jangan kata. Boboy masuk. Boboy balik dululah. Nanti sekarang, nanti sebentar lagi kita jalan-jalan air raya, kita penuhkan poket tu eh. Okey, balik. Tepukan pada Boboy eh. Itulah Boboy eh, ramah tu orangnya. Kita tanya dah satu, macam-macam jawapan dia. Kadang-kadang Boboy ni lebih-lebih pula eh. Tapi bukan Boboy saja para penonton. Kalau adik-adik kita tu tak dikawal makan waktu hari raya nanti, nanti kena masuk TAF Club. Saya tahu TAF tu apa. Apa tu? TAF tu sebenarnya Trim and Fit Club. Club ni sebenarnya menolong adik-adik kita menguruskan berat badan dia. Ni macam nyindir saya lah. Bukan. Sebenarnya nasihat ni hanya untuk adik-adik. Kakak-kakak tak ada kena-mengena. Betul. Tapi kalau kakak makan cili rasa pedas lah. Tak apalah, kita terus berhibur bersama dengan kanak-kanak Ya Alif. Thank you.
Seterusnya kita berhibur bersama Ratu Dangdut Singapura dan penyanyi yang bersuara lunak terkenal dengan lagu Bibir Mesra Jiwa Para. Penonton sekalian, terimalah Zaleha Hamid dan Zam Zam. Saja yang mana suka, kuih-muih bermacam rupa, pilihlah saja yang mana suka. Wajik dan dodol jangan dilupa, itulah kuih pusaka kita. Wajik dan dodol jangan dilupa, itulah kuih pusaka kita. Mari-mari gembira di hari raya, ampun dan maaf kita bersama. Mari-mari gembira di hari raya, ampun dan maaf kita bersama. Mari-mari gembira di hari raya, ampun dan maaf kita bersama. Tua muda kaya dan miskin, jangan kita beza-bezakan. Tua muda kaya dan miskin, jangan kita beza-bezakan. Maafkan kami zahir dan batin, silap dan salah harap maafkan. Maafkan kami zahir dan batin, silap dan salah harap maafkan. Mari-mari gembira di hari raya, ampun dan maaf kita bersama. Mari-mari gembira di hari raya, ampun dan maaf kita bersama. Bersama pelawak-pelawak tanah air kita sendiri dengan Pesta Hari Raya. Indonesia, selamat hari lebaran. Selamat hari raya. Ramai-ramai datang untuk sambut hari raya. Dari timur, selatan
ketupat dan kue di meja tersedia. Kami telah memberi anda pan pizza. Selepas itu kami memberi anda stuffed crust dan akhir sekali aged pizza. Jika anda duga itu saja pilihannya, memperkenalkan pizza terbaru sate ayam. Resipi handalan baru yang sungguh enak dari Pizza Hut boleh didapati sekarang dan ia sedang menanti kedatangan anda panas dan segar setiap hari waktu berbuka. Dengan setiap pembelian, anda berpeluang untuk memenangi hadiah pakej kemegah sumbangan Halijah Travels. Pizza terbaru sate ayam dari Pizza Hut. Pizza terhebat di bawah satu bumbung. Saya Muhammad Anzari, pengarah urusan Plus Glass Design and Contract, mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua pelanggan kami khususnya dan kaum muslimin dan muslimat. Maaf zahir dan batin. Assalamualaikum, saya dari Global International Trade mengucapkan selamat Hari Raya serta kepada rakan-rakan perniagaan, salam Aidilfitri. Fine lines, dehydration, patchy skin. The answer, super collagen from Total Image. Collagen are naturally occurring fibers that keep your skin firm, clear, and supple. Exposure to the environment harms your body's collagen, and as you age, your body produces less of it. The result, fine lines and dehydrated skin. Super Collagen will help restore suppleness and a youthful glow to your skin. It also helps to reduce the appearance of fine lines. That's because Super Collagen is a tablet, so it's more easily absorbed by your whole body. Creams and masks are messy and only work on the surface. Super Collagen is perfectly safe with no artificial ingredients. Super Collagen from Total Image. Problems with a bulging tummy? Your solution, Tummy Trim. Here's our target. Do you want to give Tummy Trim a try? Wow, amazing! In just a short time. Yes, Tummy Trim works fast in burning fat from your body. Mmm, it tastes great. Effective in slimming down your tummy. It really works. See how slim my tummy is? Thank you, Tummy Trim. With Tummy Trim, of course. There are all types of vitamin C in the market, and this is Synergy Vitamin C. Synergy can be absorbed rapidly into your body system and contains up to 1,000 milligrams of vitamin C activity. It's less acidic and gentle, particularly suitable for those with sensitive stomachs. Synergy, your answer to vitamin C supplement. Thanks to Synergy, I feel and looks good. Synergy Vitamin C for good health. So don't just ask for vitamin C, ask for Synergy. Synergy, another quality product from Total Image. Do you take 4 bowls of fruits and vegetables in a day? Take this instead. Introducing NutraJuice, made from pure fruits and vegetables concentrates. So pure, you just can't resist it. Saya Muhammad Anzari, pengarah urusan Plus Glass Design and Contract, mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua pelanggan kami khususnya dan kaum muslimin dan muslimat. Maaf zahir dan batin. Dari Wira-Wira Prime 12 Berbilang Arena, terimalah Samrah Mentari. Lagi terluka membisu, di merata keliru, lalu bertanya apa salah dan dosa. Jika mencari tiada, tanpa suara sementari senyumlah sepanjang zaman.
musa dan binasa. Suruhi arah haluan, arah mengenal jalanan, itu pulang tidak sesat tergelaplah. Aku datang rumah kau, rumah kau macam rumah orang putih, eh? Apa yang faham? Macam orang putih, you know? Oh. Apa tahu tahun ni dah macam orang rumah orang Jepun, aku tengok. Alah. Hei! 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 Kau tengok badan dia macam sumo! Sumo! Biasanya pun macam sumo. No! Apa yang kau belek-belek tu, BJ? Ini. Ini meja ni aku nampak tu alias pergi angkat daripada tempat sampah tu gitu. Hey. Ah, memang aku semalam pergi ambil kat tong sampah. Ada bau lagi ah. Dah tak sempat cuci ah. Itu pun kerja aku juga. Aku pun kutip juga. Aku pun. Tapi barang per kan, barang per ni apa salahnya tak? Apa dia kak? Ha? Ah, oh, iyalah barang bukan tak boleh pakai, boleh pakai lagi tak? Ya, siapa pas orang ni? Mana kakak dia ni, kakak? Sak, memang betul tu halal kita pakai. Rasa aku kita keluar apa yang kita bawa lah. Kusuk, kita baca kusuk. Dulu. Ah, dulu eh. Okay, baca, baca. Eh, nanti. Yuk makan, yuk. Baca dulu. Kalau kita ingat. Sama-sama, eh. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Lambat sangatlah. Ambil yang last dia. Tak kalau yang kombina apa minggu. Alhamdulillah. Abi gigi dulu, biji. Kata dia istimewa tak. Ya. Apa? Rayanya aku masak kuah singgah. Singgah kau. Apa kau masak kuah singgah? Singgah itu terkait hidung kau. Ini makanan sehat. Kita ni fahamlah dah maghrib-maghrib ni mesti nak banyak protein. Belum asar lagi lah maghrib.
Tapi apa yang BJ cakap tu betul, Sin. Kenapa? Apa salahnya di hari raya kita masak ikan? Betul. Aku punya. Mak buat tingkat. Aku punya. Macam mana kata BJ, kita sekarang ni nak kena ikut gaya hidup sihat. Aku tolong kau lah. Susah. Kau nampak aku bawa? Apa ni? Apa dia? Nampak ni? Ini buat cikgu. Buat cikgu. Buat cikgu. Bukan cikgu lah. Ini kiwi lah, bodoh. Kiwi? Asal ada bulu. Asal ada bulu? Kiwi bulu lah. Ini buah limau, 3 biji. Cukup lah kita, 6 orang. Buah apple lagi 3 biji. Cantik. Dah cukup. Ada lagi? Tidak. Kau ingat kita semua ni penghuni taman burung? Apa makan buah? Dulu aku tinggal mandai boleh lah kau kasi aku. Ini kita mesti nak sehat. Sekarang ekonomi dah merosot. Pagi raya mana boleh makan buah? Tengok yang lain-lain. Sudah. Kau tepikan kau punya. Aku tunjuk aku punya. Tinggi. Ini kau tahu. Wah. Ini kalau macam bagus. Ini best punya. Kreatif. Aku percaya, percaya. Kau tengok ni apa ni. Apa ni? Ni. Wah. Telur goreng mata lembu hias dengan daun pudingnya. Apa kata BJ? Bagus. Telur. Nenek aku pun boleh buat ni. Kampak je. Nenek kau, kau tengok nenek kau boleh buat ni tak? Ni apa ni? Ni telur cicak ke pun? Bukan. Tengoklah ni. Hiasan ala barat. Bakul telur kau tengok. Puyuh. Ini lagi satu. Ni apa ni? Siapa yang dia buat? Ni aku tahu. Apa? Nanti. Ni telur Jurassic Park. Allah. Ini semua tak istimewa. Simpan. Kau simpan telur kau tu. Simpan ini. Lalu plastik ni orang buat isi buah. Aku tak buat buah hari ni. Ini barang istimewa. Special. Mi segera. Mi segera. Tak payah nak tumis-tumis. Taruh air panas, ngap. Kalau lambat, kau makan dulu. Dah makan, kau masuk air panas. Dia kemas. Kau cakap kan? Nanti. Tak apa. Aku ada. Aku punya. Tak nak tengok Madi punya ke? Tak nak. Aku punya. Okey. Kau tak nak tengok sudah. Biar aku tunjukkan ke orang semua. Terima kasih. Celok. Apa celok? Bukan celok ini. Apa ni? Sapi. Petai. Apa Allah? Majik. Jerit. Baik. Lagi satu. Ini makanan ini apa? Tadi. Ini apa ini? Kacang botok. Kacang botok. Bukan. Botok. Ulam raja daun. Daun. Kacang botok. Kacang botok. Cakap botok. Di mana ada orang makan ulam pagi-pagi sikit pro lah. Kau taruh sambal, kau tengok. Kalau kau makan, kau tak air lidah kau gini. Sekarang kita nak tengok tuan rumah dia. Rendang. Mesti best. Rendang. Ayam. Goreng. Jangan-jangan dia masak sushi tak? Sushi. Sushi berdata apa? Sushi itulah makanan Jepun. Habis dah duduk macam Jepun. Kau suka kan makan sushi? Boleh lah. Dia datang. Ayam goreng satulah. Rendang. Sate ada tak sate? Rendang. Allah. Kopi aku dulu. Kopi. Kau tak makan 10 hari ke 10 tahun tak makan. Rendang ke ayam goreng. Tada! Biskut. Biskut. Inilah inflasi. Kata 1 kilo berapa banyak boleh dapat. Siti. Siti masih ingat lagi tak aksi Lima Dara ketika menyanyikan lagu Dara Muda dalam rancangan Pesta Perdana tahun lalu? Ingatlah. Itu kan satu pengalaman yang tak boleh dilupakan. Kalau diberi kesempatan, nak tak Siti nyanyi lagi? Tentulah nak. Seronok tau. Seronok? Seronok sekali. Seronok. Tapi sayang, Siti dan Pak Dara tu dah terlambat. Alah. Tak recanlah kami semua nak menyanyi lagi. Sebab kita sudah mengundang Pak Dara yang lain. Iya, siapa agaknya tu? Kita persilakan kumpulan elit. Berseri murni di pagi Aidilfitri. Bersalam salaman mengheningkan dosa.
kepada semua muslimin dan muslimat di Singapura ya. Apa kabarmu? Hai, hai temanku. Saya Muhammad Anzari, pengarah urusan Plus Glass Design and Contract. Mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua pelanggan kami khususnya dan kaum muslimin dan muslimat. Maaf zahir dan batin. Keemasan, ketulenan, gaya, golden chance. Longing for this clear, smooth, flawless and unblemished skin? Frustrated with empty promises from current market's costly scar-removing creams and pills? Introducing Condoleezza Rosehip Seed Oil, a highly effective scar vanisher that diminishes ugly scars, be they large or small, old or new. It also smooths wrinkles to give you that clear, soft, fair and unblemished skin you've always wanted. How is this possible? The secret lies in its exclusive ingredient, in which no other products possess. DNA 16 phospholipid, where dermatologists from America and Germany spent 10 years to research, test and extract. This compound, together with natural concentrates of linseed oil, has the proven ability to penetrate deep into your skin to repair and replenish damaged cells, clears away dead skin cells, and allows new cells to surface. Simply apply Condoleezza Rosehip Seed Oil onto your scars or blemishes for 2 times a day and you will experience its amazing results within a short period of 3 weeks. This product is exclusive to Response TV. Saya Muhammad Anzari, pengarah urusan Plus Glass Design and Contract. Mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua pelanggan kami khususnya dan kaum muslimin dan muslimat. Maaf zahir dan batin. Kami telah memberi anda pan pizza. Selepas itu kami memberi anda stuffed crust dan akhir sekali aged pizza. Jika anda duga itu saja pilihannya, memperkenalkan pizza terbaru sate ayam. Resipi handalan baru yang sungguh enak dari Pizza Hut boleh didapati sekarang dan ia sedang menanti kedatangan anda panas dan segar setiap hari waktu berbuka. Dengan setiap pembelian, anda berpeluang untuk memenangi hadiah pakej kemegah sumbangan Halijah Travels. Pizza terbaru sate ayam dari Pizza Hut. Pizza terhebat di bawah satu bumbung. Ya, itu tadi persembahan dari 4 orang gadis manis. Ya, kita ucapkan terima kasih kepada kumpulan Elite. Ha. Dan terima kasih juga kepada anda semua para penonton yang berada di panggung TV ini dan juga di rumah. Terima kasih kerana masih setia lagi menonton rancangan Salam Aidilfitri 99. Baiklah, apa deh kak? Hah? Apa? Oh, kakak dah beli perabot baru. Kakak punya pasal lah. Apa deh? Abang bising. Itulah tak bawa berunding abang, Ustaz. Itu pun tak payahlah di tengah saya nak jadi pengacara, Kak. Tolonglah, Allah. Baisyak. Itulah Baisyak. Siapa suruh Baisyak dengar-dengar sangat? Kan Baisyak dah terbawa-bawa. Ini rancangan Hari Raya. Aku tahu hari ini rancangan Hari Raya. Aku ingat nak bantu korang nak jadi pengacara. Bila tiap kali aku nak mengacara, sibuk kakak tu nak tanya itu, tanya ini. Macam mana aku nak jadi pengacara terbaik ni? Ha, Siti eh? Jadi kalah ni pasal kakak lah. Tak juga nanti kakak marah aku pula. Jadi macam mana nak jadi pengacara terbaik, Siti? Kesian. Dia perli aku ke apa ni? Cuba, apa salah? Apa kena dengan kawan kau ni, Sarin? Kesian. Bukan, Sarin kau apa salah? Kesian. Kau pun tersampuk juga. Allah, kesian pula. Ya Allah, ya Tuhan, kau kesiankanlah dua itu. Baisyak. Selamat Hari Raya, maaf sebatin. Aku ingatkan aku masih tersampuk lagi. Minta maaf lah. Hari Raya, maaf sebatin. Sama-sama lah, Siti. Allah, manis. Siti dengan Sarin teruskanlah, eh. Saya nak bawa diri. Kesian. Berikan tepuk tangan untuk Isyak Ahmad. Dan dengar-dengar juga lagu seterusnya ini pun masih baru tau. Daripada Din dengan Ruslan Shah, Rosalina dan Seri Artati. Dipersilakan. Usah dilupa, usah diingat, tutupkan udah mandi.
Penonton, sebenarnya bakat artis tempatan kita tidak kurang juga hebatnya. Seperti persembahan berikut yang terdiri daripada seorang pelawak, seorang penyanyi dan dua orang pelakon. Siti tahu siapa Syari maksudkan tu. Mereka tu mesti Alias Kadir, Lin Nasir, Nina Fabrina serta Rosalina. Kalau tak silap Siti, lagu yang bakal mereka kedengarkan dah sebentar lagi ialah lagu Hari Ini Hari Raya. Kita persilakan.
Saya Muhammad Anzari, pengarah urusan Plus Glass Design and Contract, mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua pelanggan kami khususnya dan kaum muslimin dan muslimat. Maaf zahir dan batin. Kami telah memberi anda pan pizza. Selepas itu kami memberi anda stuffed crust dan akhir sekali aged pizza. Jika anda duga itu saja pilihannya, memperkenalkan pizza terbaru Sati Ayam. Resipi handalan baru yang sungguh enak dari Pizza Hut boleh didapati sekarang dan ia sedang menanti kedatangan anda panas dan segar setiap hari waktu berbuka. Dengan setiap pembelian, anda berpeluang untuk memenangi hadiah pakej ke Mekah sumbangan Halijah Travels. Pizza terbaru Sati Ayam dari Pizza Hut. Pizza terhebat di bawah satu bumbung. Relieving muscle pain and aches, toning up muscles, and helping to shape up your body. Auto-Accugizer for everyone in the family. It relaxes and massages the aching spots, even while you work or play, effectively. It's compact and handy. It fits your lifestyle. Make it your little traveling companion. Oh yes, Auto-Accugizer, usual $3.99, now only $2.68. Remember, it's Auto. Hati ikan haruan Falini mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri kepada semua umat Islam di Singapura. Saya Muhammad Anzari, pengarah urusan Plus Glass Design and Contract, mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua pelanggan kami khususnya dan kaum muslimin dan muslimat. Maaf zahir dan batin.
berbelang-belang. Siap lontong, siapkan rendang. Buat kue bergoyang-goyang. Tempah baju 10 pasang. Pasang langsir berbelang-belang. Loh, langsirnya mak belang-belang? Biar langsirnya belang, jangan hidungnya belang. Oh, masa kah hidung saya belang-belang, Pak? Udah, dipakainya belang, kita nahan terus. Langsung terus, Pak. Iya. Lepas bulan Ramadan, timbul pula si bulan Syawal. Gembira masa berkumpul, saat bahagia di hari raya, menikmati juadah dan hidangan yang ada. Dalam kita bersukaria, usah dilupakan pada mereka yang tidak berada. Juga sekalung doa buat mereka yang tiada. Salam Aidilfitri mengundurkan diri. InsyaAllah di lain kesempatan berjumpa lagi. Salam dihulur, maaf dipinta jika ada ketelanjuran kata ketika mengacarakan rancangan ini. Dari saya Syahrin Azhar dan saya Siti Zuraira Hasan mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Kita gembira, bermesra tua muda. Bantulah miskin hina, menyambut hari mulia. Sama-sama kita gembira. Sayuan lebaran tapi bersahutan, lebaran memuji keagungan, bergema suara syukuri nikmat Tuhan. Ya sidi
bersama kita gembira. Sama-sama kita gembira. Rancangan ini adalah sebuah persembahan Television 12 Singapura. Saya Muhammad Anzari, pengarah urusan Plus Glass Design and Contract, mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua pelanggan kami khususnya dan kaum muslimin dan muslimat. Maaf zahir dan batin. Rancangan itu tadi dibawakan khas untuk anda oleh Pizza Hut dan penaja bersama Golden Chance dan Plus Glass Design and Contracts. Kami dari Gelora ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir batin. Rancangan khas Hari Raya Aidilfitri yang akan anda saksikan dibawakan khas untuk anda oleh Double Pagoda Sesame Oil dan Intel Plus dari Good Day International.